Teruknya Malaysia ini apa ini? Nak katakan asap, hujan juga nih. Nak katakan hujan nih. Oh my God, what is this? Langit tiba-tiba gelap begini. Tak hujan pun. Fenomena apa ni? What is this? I don't know what happened. What is going on here? This world. Oh my God. Jesus Christ, Yui. Aduh. Fenomena apa lagi ni? Fenomena begini ni. Tak tahulah apa benda ni ya. Menyeramkan lah. Lagi-lagi ribut begini. Ni apa ni? Ni asap ke, jerebu ke, hujan juga ni ha. Ya Tuhan, hari kita ni kelapa makin lain. Tengok hari kita ni, langit kita. Tengok hari ni. Agak menyeramkan lah. Kabus Kuala Lumpur. Tak tahulah ke mana ni, apa ni. Tu tengok tu. Berbawa asap. Oh my God, sedap. Teruk man hari tu. Ni asap apa nama ni? Pelik aku. Tengok langit tu. Tengok tu. Laju je. My God. Pelik hari kita ni ya.